Assalamualaikum. Kali ini saya akan tekankan tentang trust analysis. Okay, sebelum ni cerita tentang method of join. Okay, kali ini method of section. Alright. Jadi sebenarnya untuk trust analysis ada dua method. Satu method of join dan juga satu lagi method of section. Jadi kali ini kita akan tengok method of section tu apa. Jadi okay, should we able to determine forces in trust member using the method of section. Jadi tujuan kita buat analisis ni adalah kita nak tentukan daya di dalam trust member. Jadi question pertama, in the method of section, generally a card pass through no more than blank members in which the forces are unknown. Jadi dalam method of section ni, okay, kita biasanya kita cut, okay, trust member tu pada 3 bahagian saja. Pasal kita cuma boleh tentukan unknown values pada 3 unknown values saja. Jadi jawapan dia adalah C. If a simple trust member carry a tensile force of T along its length, then the internal force in the member is... Okay, jadi kalau katakan kita tengok pada satu trust member tu dia kenakan tension, okay, pada satu hujung ke satu hujung tu. Jadi kalau katakan kita cut tengah-tengah trust member tu, adakah force di bahagian tengah trust tu adakah masih lagi kekal T ataupun sebaliknya? Okey. Jadi ini masuk soalan ni. Jadi sebenarnya force, internal force dalam sepanjang trust daripada pangkal ke hujung tu adalah sama saja sebanyak T. Kalau kat pangkal tu dah T, kat tengah pun T, dekat ujung pun nilai dia adalah T. Jadi magnitude dia tetap sama. Okey. Jadi tu yang kita masukkan bila trust members tu, pasal dia adalah two force members. Okey. Jadi pada pangkal hujung tu nilai magnitude of internal force masih sama. Jadi jawapan dia adalah T, tensile with magnitude of T. Okey. Jadi kalau kita tengok untuk cut section ni, kat mana application dia. Jadi kalau kita tengok pada gambar rajah ni, okey, kita terdapat satu structure long truss yang panjang, okey, untuk buat the bridge. Okey, jadi itu kalau katakan kita gunakan method of join untuk kirakan force in the truss. Jadi kita tengok ada banyak join kat sini. Jadi bila ada banyak join, jadi kita punya calculation akan sangat panjang. Jadi sebenarnya salah satu advantage kita gunakan method of section ni, jadi kita nak simplifykan our calculation. Okay. Jadi kalau kita tengok, kita just nak tahu berapakah daya trust members, okay, dekat tengah-tengah tu. Jadi kita just cut bahagian tengah tu, and then kita tu dapatkan calculation, and then kita boleh kira. Okay, tanpa kita start pada pangkal, satu-satu join kita kira, ikut method of join, kita kena kira pada dia punya reaction force. Pada reaction force tu kita start dekat dia punya pangkal belah kiri atau kanan, and then satu-satu join kita start kan sampai ke tengah. Jadi kita punya calculation tu sangat panjang. Alright, jadi instead of kita gunakan joint method, the advantage of method of section, kita cut the section and then kita directly calculate, okay, berapa force thrust force di bahagian tengah. Alright, ini kita panggil method of section. Jadi seperti pada yang quiz yang awal tadi, tu yang kita terangkan, okay, in the method of section, a truss is divided into two parts by taking in imaginary cut. Okay, shown here as AA through the truss. Jadi untuk kaedah method of section ni, okay, sebenarnya kita cut bahagian tengah truss members. Okay. Jadi seperti yang pada gambar rajah sebelah kiri tu, okay, kita tengok gambar rajah ini. Jadi kita cut di sini. Okay, kita cut di sini truss tersebut, okay, di tengah-tengah. Bukan pada join kita cut ke tengah. Itu kita maksud divide into two parts. Okay. Jadi bila kita cut di tengah-tengah ni, okay, since truss member are subject to only tensile or compressive force along their length, the internal force at the cut member will also be either tensile or compressive with the same magnitude. Right? Ini yang quiz awal tadi lah. Okay, this result is based on the equilibrium principle and Newton's third law. Jadi kalau kat sini kita tengok gambar rajah yang kedua ni, okay, kita sebenarnya cut
bahagian tengah trust member tu, kat tengah ni. Bila kita cut bahagian tengah-tengah tu, kan jadi akan ada dua parts, okey. Ada dua parts, okey. Jadi kita kena replace dengan magnitude force. Jadi kalau katakan ujung ni dah T, kat sini dah T, jadi kat tengah dia pun masih lagi T. Okey, jadi nilai dia magnitude tetap sama, cuma direction dia berlawanan. Kat sini ke bawah, yang sini ke atas. Begitu juga yang part yang kedua ni pun, yang asal yang apa bahagian atas ni ke atas, yang bawah ni ke bawah. Jadi kita nampak dia akan satu menarik, jadi dia adalah tension. Okey, begitu juga pada gambaran yang ketiga ni, kalau thrust member tersebut adalah kompresif, jadi kalau kita cut bagi dua members ni, ada dua bahagian, jadi dua-dua bahagian akan mengalami compression juga dengan magnitude yang sama. Alright. Jadi ini yang kita panggil sebagai internal force. Alright. And then dia punya magnitude tetap sama. Jadi sepanjang thrust member ni magnitude adalah sama. Kalau kat pangkal ni dah C, kat ujung ni pun C, kat tengah pun C. Okey. Jadi step untuk analisis untuk buat calculation, okay, untuk thrust structure by using section method ni, okay. Yang pertama, kita kena decide kat mana nak cut thrust tersebut, okay. Tak boleh main sebarang cut ataupun potong, okay. Jadi kita kena tahu kat mana kita cut, okay. This is based on where you need to determine the force. Jadi yang pertama adalah kita cut bahagian yang mana kita nak tahu force thrust, okay. Jadi biasa dalam soalan dah beritahu, okay, I would like you to calculate the forces in member BC, GC and GF. Jadi kita cut members yang diberitahu je lah, okay. Mana tiga members ni. Kalau dia ask member of BC, GC dan juga GF. Jadi kita cut tengah ni. Okay. Jadi itu yang where you need to determine the force and where the total number of unknown does not exceed 3. Jadi satu lagi prinsipal untuk cut section ni adalah bila kita cut, dia punya unknown values dia maksimum 3 saja. Tidak boleh lebih. Jadi kalau kita cut bahagian ni, maknanya kita cut 3 thrust member and then kita akan dapat 3 unknown values bagi 3 member tersebut. Okay. Alright. Decide which side of the cut thrust will be easier to work with. Minimize the number of reaction you have to find. Jadi, bila kita dah cut bahagian ni, pada dua bahagian kita ada sebelah kiri dan juga sebelah kanan. Jadi, kita boleh analyse seterusnya dengan mengambil sebahagian saja. Sama ada bahagian kiri ataupun bahagian kanan. Mana-mana boleh. Okay? Tapi, kita kena pilih bahagian yang mana yang mudah dan calculation dia pendek saja, okey. Jadi kalau kita tengok sini bahagian kiri, okey, bahagian kiri yang ni kita ada action force 1000 Newton kat sini and then kita ada 3 unknown forces kat sini kan. FBC, FGC dan juga FGF. Jadi sebenarnya kita boleh daripada gambar ajar ni, okey, 2D problem, okey, kita boleh buat 3 equilibrium equation iaitu total of forces in x direction equal to 0, total of forces in y direction equal to 0 dan juga moment equal to 0. Jadi kita boleh selesaikan 3 persamaan ni. Okey. Kalau kita tengok sebelah kanan pula, okey, kita tengok sebelah kanan. Jadi kalau kita tengok sebelah kanan, kita ada bukan takat 3. Okey, yang asalnya kita ada force thrust force ni kan, GF, GC dan juga BC, tapi kita ada reaction force pada support ni yang kita masih tak tahu lagi. Jadi maknanya sebelum kita calculate nilai forces pada thrust ni, 3 force ni, kita kena determine dahulu reaction force pada support. Okey, jadi nak determine reaction force pada support ni, kita kena balik-balik pada asal, pada keseluruhan thrust ni kita kena ambil free body diagram of the entire thrust, okey, and then kita kena calculate ataupun kita kena analyse kira berapa dx, dy dan juga ex. Okey. Jadi dengan kata lain, kalau kita ambil analyse bahagian kanan ni, jadi kita punya calculation akan panjang sedikit pasal kita kena kira ni 3 nilai ni, dx, dy dan juga
ES. Okay. Jadi that's why bila kita nak ambil bahagian mana yang kiri atau kanan nak guna, kita kena gunakan bahagian mana yang mudah. Jadi dalam kes yang ini, is better kalau kita guna bahagian sebelah kiri. Jadi bila kita guna sebelah kiri, kita tu dapat kira berapa jawapan yang diminta. Okay, tanpa kita perlu mengira daya pada support. Alright. Jadi, if required, determine the necessary support reaction by drawing the FBD of the entire truss and applying the EOE. Jadi, itulah tengok apa pada keperluan soalan. Okay, kalau soalan perlu dapatkan nilai reaction pada support, jadi kita kena kira by using FBD untuk keseluruhan truss. Okay. Tapi kalau katakan soalan tidak minta kita kira berapa reaction pada support, jadi kita just buat analisa pada bahagian sebelah kiri sahaja. Alright. Jadi seperti yang saya terang tadi, maknanya bila kita lukis, analyse, okay, sama ada bahagian sebelah kiri atau bahagian sebelah kanan, jadi unknown values, okay, pada truss member ni kita tak tahu. Okay. Jadi is better, okay, kita boleh letak nilai tu sama ada keluar daripada titik. Okay, bila keluar daripada titik, dia adalah tension ataupun dia keluar daripada truss. Jadi macam contoh kita FBC ni, dia ke kanan, dia keluar daripada truss sebelah kiri ni. Yang FGC ni pun dia ke atas, dia keluar daripada truss sebelah kiri. Yang FGF ni dia ke kiri, dia masuk. Jadi sebenarnya FGF ni adalah kompresif. Alright. Jadi tu beza. Jadi sebenarnya kita boleh letak juga, kita tak tahu nilai dia adalah tension or compression, jadi kita boleh letak dia keluar juga. Okay. Jadi bila kita letak keluar, okay, at the end, sekiranya kita punya jawapan kita adalah positif, makna betul lah daya tersebut adalah tension. Tapi kalau jawapan kita adalah negatif, maknanya daya tersebut adalah compression. Okay. Jadi itulah seterusnya bila kita dah draw free body diagram, and then next kita akan buat dia punya equilibrium equation. Okay. And then kita selesaikan nilai dia, and then kita akan dapat jawapan dia. Alright. Satu lagi contoh. Okay, kita tengok gambar ajar ni. Jadi kita ada roof truss. Okay. Determine force dalam member DE, DL dan juga ML. Jadi yang bahagian tengah ni. Okay. Sorry, bahagian ini. DE, DL dan ML. Jadi apa yang kita kena buat? Okay. First kita kena cut through. Okay. Jadi kita potong bahagian tengah ni. And then kita akan gunakan bahagian sebelah kiri untuk buat analisa. And then untuk tentukan bahagian sebelah kiri, dia ada reaction support kat A ni kan. Jadi kita kena tentukan berapakah reaction support, and then kita apply equilibrium, equation of equilibrium, and then kita dapatkan nilai DE, DL dan juga ML. Jadi kalau kita tengok langkah pertama, kita nak kena tentukan reaction pada support. Okay. Jadi kita kena buat free body diagram keseluruhan truss. Jadi kalau kita tengok kiri dan kanan adalah simetri. Jadi sebenarnya AY ni adalah sama juga dengan, jadi kanan dan kiri ni reaction support pada kanan kiri adalah sama. Jadi kita dapat AY sama juga IY 36 kN. Maknanya yang semua daya kat atas ni campur, kita bagikan 2. Dan tiada daya pada paksi S. Jadi mana AS adalah kosong. Okey. Seterusnya, okay, kita tengok gambar ajar yang sebelah kanan ni. Okay, jadi adalah cut section yang kita dah buat. Okay, cut section yang telah kita buat, and then kita ambil yang sebelah kiri saja. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita cut bahagian sini. Okay, tertengah bahagian truss DE, DL dan ML. Jadi kalau kita tengok, okay, dia buat kat sini semua daya keluar daripada truss sebelah kiri. Okay, daya FDE, okay, dia tunjuk ke kanan. FDL pun ke kanan dan juga FML ke kanan. Okey, dia keluar. Jadi kalau kita tengok yang daya FDL dan juga daya FML ni, dia punya titik pertemuan dia pada titik L. Okey, ni pun FDE pun ada titik pertemuan sampai titik E. Okey. Jadi ini adalah free body diagram untuk bahagian sebelah kiri. Jadi
equilibrium equation yang pertama kita gunakan adalah total of moment. Okay, total moment pada titik D equal to 0. Okay, jadi kalau kita ambil moment pada titik D, titik D di sini, okay. Jadi kita ambil moment pada titik D, kalau kita tengok pada titik D, FDE dan juga FDL dia melalui, okay, daya FDE dan juga daya FDL dia melalui titik D. Jadi maknanya daya FDE dan juga daya FDL akan automatik dia akan hilang. Okay, dia tidak menghasilkan moment. Jadi seterusnya kita akan ada daya yang lain, okay, 36 darab dengan 8, 6 darab 8, 12 darab 4 dan juga kita ada FML darabkan dengan jarak senjang dia iaitu tinggi ni sebanyak 5 meter sehingga ke kosong. Jadi daripada total moment pada titik D sama juga kosong, kita akan tu dapat nilai FML. Jadi FML adalah 38.4 kN. Oleh kerana dia positif maka dia adalah tension. Dan seterusnya, okey, kita boleh ambil juga moment pada titik L. Okey, titik L, titik bawah ni. Jadi kita sekiranya ambil moment pada titik L, automatik FML dan juga FDL akan hilang. Okey, yang tinggal unknown value adalah FDE. Jadi sebenarnya daripada total moment pada titik L equal kosong, kita akan terus dapat FDE sama juga 37, negatif 37.11 kN. Oleh kerana dia negatif, maknanya dia adalah compression. Okay. Alright. Dan sebenarnya kita ambil total of Fx equal to 0. Jadi kita campurkan semua nilai komponen X, seterusnya kita akan dapat FDL. Jadi kita ada dapat negatif 3.84 dengan kekalahan dia adalah compression. Alright. Jadi kat sini kalau kita tengok, jika kita ada 3 persamaan, okay, dia ambil total of moment, okay, pada 2 titik. Titik D dan juga titik L dan juga total of Fx. Jadi sebenarnya kalau kita nak gunakan total of Fy equal to 0 pun boleh juga. Okay. Jadi sebenarnya kelebihan kita ambil guna moment ni adalah kita terus dapat eliminate atau kita hilangkan dua unknown values sebab kita pakai moment. Alright. Jadi sebenarnya kalau kita nak pakai satu moment pun boleh saja. Mana kita pakai Fx equal to 0, Fy equal to 0 ataupun moment equal to 0. Jadi 3 persamaan boleh juga. Alright. Kita tengok quiz. Can you determine the force in member ED by making the cut at section AA? Explain your answer. Jadi kalau kita tengok cut section AA, okay, cut section AA, jadi dia potong 4 truss member kan. 1, 2, 3, 4. Jadi oleh kerana dia potong 4, makna tak boleh kita tentukan. Jadi jawapan dia adalah A. There are 4 unknown values. Jadi kalau 4 memang kita tak boleh selesaikan. Jadi untuk cut section ni, method of section ni, dia cuma ada 3 unknown values saja. Alright. If you know FED, how will you determine FEB? Jadi kalau kata nilai ED ni kita tahu, okay, force dalam members E ni kita tahu, macam mana kita tentukan nilai dalam EB. Alright. Jadi kalau kita tengok kaedah yang pertama, by taking section BB and using ME sama juga kosong. Jadi kalau kita tengok kat sini, kita ambil EB, jadi kalau ambil ME, jadi sebenarnya force EB ni melalui titik E. Bila melalui titik E, maknanya force FEB automatik hilangkan. Jadi kita tak boleh tentukan dengan menggunakan A. Okay, kita tengok B. By taking section BB and using Fs equal to 0 and Fy equal to 0. Jadi kalau kita ambil section BB ni, and then kita akan ada dua unknown value. Satu FEF, satu lagi FEB. Jadi FED dah tahu, jadi kita boleh gunakan dua persamaan serentak iaitu total Fy equal to 0 dan juga total Fy equal to 0, and then kita boleh determine what is FEB. Jadi kaedah yang nombor B ni okey. And then C, kalau kita tengok C, dia potong section AA. Jadi bila potong section AA, okey, jadi kita ada 3 unknown values, okey, fine. And then ambil moment pada titik B. Jadi bila kita ambil moment pada titik B, maknanya FEB ni akan hilang pasal daya FEB melalui titik B. Jadi memang kita tidak akan dapat selesaikan jawapan dia. Jadi kaedah C pun salah. And kaedah C
D by taking section A and then mengambil momen pada titik D. Okey, titik sini pula, momen kat sini. Titik adakah kita boleh selesaikan? Jadi kalau kita tengok kat sini, kita boleh selesaikan. Okey, jadi kat sini kita akan dapat MEB kat sini. Jadi sebenarnya kita akan dapat, kita boleh selesaikan juga dengan gunakan kaedah yang ke D ni juga. Alright. Okay, another problem loading on the truss as shown. Okay, determine force dalam member BC, BE, EF. Sama juga macam soalan yang sebelum tadi. Jadi kita kena tentukan nilai truss force dalam frame ni BC, BE dan juga EF. Okay, jadi straightforward. Kita cut bahagian tengah ni. Okay, and then kita analyse bahagian atas. Pasal bahagian bawah ni kalau analyse dia ada support kat sini. Jadi tambah sikit kerja nak cari reaction force pada support A dan juga C. Jadi kita ambil bahagian atas terus. Jadi kita ambil bahagian atas, kita terus boleh tentukan nilai force dalam 3 truss yang kita cut ni kan. Alright. Okay, jadi ini free body diagram untuk bahagian atas. Jadi kita nampak kita ada 5 kN kat sini, 10 kN, sini ada 5 kN, and then kita ada 3 unknown value F, CB, FBE dan juga FEF. Okey. Jadi daripada free body diagram yang ini kita ambil total of Fx equal to 0, kita tu dapat FBE sama juga 21.2 kN, dia positif tension. Jika kita tengok free body diagram ni, FCB, FBE dan juga FEF ni semua dalam keluar daripada struktur yang atas ni. Okey. Jadi maknanya ni semua adalah kita assume dia adalah tension. Jadi kalau kena jawapan kita positif, maknanya dia adalah tension. Okay, begitu juga kita ambil momen pada titik E sini. Jadi kita ambil momen pada titik E, terus kita akan dapat FEF dengan FBE ini akan hilang. Because FBE dan dengan FEF ni dia melalui titik E, jadi dia menghasilkan momen kosong. Okay, jadi yang tinggal FCB. Jadi tu kita dapat FCB sama juga 5 kN positif. Maknanya dia adalah tension. Dan seterusnya kita ambil momen pada titik B yang bawah ni pula. Jadi kita sama juga, okey, FCB dan juga FBE akan hilang, kita akan dapat nilai FEF. Jadi FEF ni adalah negatif 25 kN. Dengan kata lain dia adalah compression. Alright. Jadi ini satu lagi quiz. Okay, as shown, a cut is made through member GH, BG and BC to determine the force in term. Which section will you choose for analysis? Okay, jadi senang juga macam saya cakap tadi, mana kita ambil bahagian sebelah kanan because dia few calculation. Pasal sebelah kiri ni kita kena kira dia punya reaction pada support I dan juga A. Jadi jawapan dia adalah A. When determining the forces in member HG, okay, in the previous question, which one equation equivalent is best to use? Alright. Jadi kalau kita tengok, kalau nak tentukan nilai force pada force HG ni, okay, jadi kita kena kira yang mana adalah force dia, dia akan hilang. Okay, kalau kita ambil total momen pada H, okay, kalau H sama kosong, kita akan hilangkan FHG, jadi tak boleh. Total momen pada G, pada G pun tak boleh juga. Okay, sama jahat, kita akan hilangkan daya FHG. Okay, pasal kita nak cari FHG kan. Okay, kita ambil pada momen pada titik B. Okay, kalau kita ambil momen pada titik B pula, kita akan tu dapat FHG. Because pada titik momen pada titik B, kita telah menghilangkan force bagi FBG dan juga FBC. Okay, jadi jawapan dia adalah C. Kalau kita ambil momen pada titik C, okay, sebenarnya kita cuma hilangkan FBC tapi kita tak menghilangkan FBG. Okay, sebenarnya boleh juga tapi dia akan jadi panjang sikit calculation lah. Jadi untuk mudahkan kita gunakan momen pada titik B. Okey, itu saja tentang thrust analysis menggunakan section method. Sekian, terima kasih.